perkiraan 3, 2, 1. Graf itu juga menunjukkan bahawa daripada satu tahun ke satu tahun, sebenarnya graf taburan gaji kita tu makin diherotkan ke sebelah yang rendah. Sepatutnya dia makin ke sana. Dan yang itu kebimbangan kami, bahawa kalau tidak ada satu dasar yang campur tangan dalam penentuan gaji, kami bimbang bahawa kecenderungan yang gaji permulaan ini dia tak jauh beza daripada gaji minima. Gaji minima sekarang RM1,500. Konsep gaji minima ini ialah bila gaji minima ada, maka gaji permulaan ijazah ni dia naik lagi tinggi lah untuk menjarakkan daripada gaji minima. Kerana gaji minima ini ialah untuk pekerja tidak berkemahiran. Bukannya berkemahiran, tapi statistik gaji setakat ini, dapatan awal menunjukkan dia sebenarnya menarik ke bawah lagi. Kerana gaji minima itu digunakan sebagai gaji rujukan untuk membayar terutamanya fresh graduate dan pekerja-pekerja berkemahiran yang muda-muda ini kan. Jadi ini satu fenomena yang perlu dasar yang segera untuk kita membetulkan keadaan ini. Kadar gaji munasabah untuk hidup yang munasabah yang ditetapkan oleh Bank Negara adalah sekitar RM3,100 atau lebih kurang RM3,092 macam itu kan. Kadar kemiskinan dekat RM2,100 lah kadar kemiskinan kan. 50% daripada pekerja kita gaji di bawah RM3,000. Dan median gaji kita ialah RM2,600 lebih. Maksudnya tak jauh sangat pun daripada kadar kemiskinan pun. Sikit je atas kadar kemiskinan. Dan dia di bawah daripada fair wages. Data-data ini akan menjadi latar belakang yang penting untuk kerajaan. Saya tahu ia cabaran yang besar juga kepada majikan dan sebagainya. But I think we have to find a way for us to resolve this. Yang akan dibentangkan nanti ialah jalan tengah yang kami rasakan dapat dilaksanakan secara praktikal di negara ini, yang akan mendapat sokongan juga daripada pihak majikan. Kerana kalau kita buat dasar dan perkara itu ditolak oleh pihak majikan, maka it's not going to go anywhere. So I think it's a middle path that requires the commitment from the government, from and employers, and because of that I'm hopeful that it will get the support of everyone. Setakat ini syarikat-syarikat kecil dan sederhana yang pekerjanya di bawah 50 orang, mereka sudah dimaklumkan secara dasar lah model yang kita akan bentangkan untuk mendapat pandangan mereka. Setakat ini pandangan sangat positif. Cuma dia memerlukan komitmen kewangan daripada kerajaan. Yang itu yang sebenarnya saya kena juga meyakinkan kerajaan bahawa kerajaan perlu memperuntukkan sejumlah wang setiap tahun untuk dipulangkan untuk membantu kenaikan gaji pekerja.